Uncle Mu sedih sangat. Mestilah dia sedih. Mu tu mesti nyalakan lampu pelita. Satu rumah dia bercahaya. Oh, jadi kalau tak pasang pelita, tak ada cahaya, tak boleh sambut di Pavali ke apa? Bukan tak boleh, tapi tak meriahlah. Di Pavali ni adalah perayaan cahaya. Baru ni tahu sebab Opa cakap. Opa, esok pagi-pagi kita orang kena pergi rumah Uncle Mutul. Kenapa? Uncle Mutul! Uncle Mutul!